Kau buka sikit bang. Channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini. Memetik laporan media, Mahkamah Majistret hari ini memerintahkan pelakon Hafiz Rosyidi dihantar ke Hospital Bahagia bagi menjalani rawatan psikiatri. Perintah itu dikeluarkan Hakim Siti Fatimah Talib yang bertindak selaku Majistret selepas membenarkan permohonan Timbalan Pendakwa Raya Nurul Kistini Kamarul Abrar bagi pemeriksaan mengikut Seksyen 342 Kanun Acara Jenayah. Terdahulu, Hafiz 29 mengaku tidak bersalah atas tuduhan menumbuk pipi kiri isterinya sebanyak 3 kali hingga luka dalam kejadian disusur keluar Plaza Tol Sungai Buaya pada 2 Mac lalu. Hafiz atau nama sebenarnya Muhammad Hafiz Rosyidi membuat pengakuan tidak bersalah itu sejurus pertuduhan dikemukakan terhadapnya. Mengikut pertuduhan, Hafiz didakwa menumbuk isterinya, Nurul Syuhadar Mat Syukri 29, menggunakan tangan sebanyak 3 kali sehingga mangsa mengalami luka, lebam dan bengkak di pipi kiri. Dia didakwa melakukan kesalahan itu mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara maksimum setahun atau denda RM2,000 atau kedua-duanya dan dibaca bersama Seksyen 326A Kanun Sama yang memperuntukkan hukuman maksimum 2 kali ganda bagi sabitan di bawah Seksyen 323. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.